Tapi menyo bapu bekat tak kasi buat menyo aje tu tu buat dah. Apa kau ni cuma tamna. Oh, bocor jauh dia. Kita lek yo. Lek tiga yo. Menyo kau. Oh, tarik. Bantu-bantu tarik, bantu tarik, bantu tarik. Ya, tolong. Ya. Ya udah. Boleh, bab boleh abang Hu, boleh Hu. Karak ni. Jangan nak nan.